你講就得啦，可以剪嘅前面。十粒麥八燈。把機啦。sorry， 卡咗，唔使唔使，繼續繼續。卡咗，你繼續就得㗎啦，我可以剪嘅。我唔會卡咗，卡。Ikan cukup banyak ah, tengok chow praya dia. Tengok, wah ikan banyak betul.沈喺嗰度冇蛇啊！睇住睇個蛇瞓喺嗰度，真嘢係攞醋咧，要淋到佢就係咯。你話你咁樣倒落去搏佢會唔嚟？我攞醋嚟揦嗰個蛇啊！人都走啦，冇話蛇又拉到魚咯。衰咗，好似拉到石頭咁樣。得冇，企上嚟，企上嚟。O K， 嗯，第一打拉得啦，唔使生啊，第一打拉得啦。哇！啊，来。你同阿醒系咪？你要钓？你要钓阿醒系咪？喂喂喂！哇 ，strike 了个，一了呢？啊 ，you want life mode 呢？ini asing S E N G， 卡了 you want 啦？我唔知你啊，就咁讲，我唔知你啊，我可以 cut 噶嘛？我帮你 cut， 我帮你 cut， 等眼得骨，等眼得骨，等眼得骨。Yo, lucu. Alright guys, so kita balik lah. Sekarang sudah pukul 2 lah. Okay, so ini asing ah dengan Peter ah. Dia tak cukup pancing lagi. Dia nak pancing udang pula. So, dua orang ah pancing udang. 3 jam, kita tengok ah dia pancing hasil dia macam mana. Satu kolam 3 orang saja, ada pakcik satu dan mereka belakang ni semua ikan. Kita sudah pancing ikan tadi, so hari ini punya kita pancing semua yang ada di sini. Ikan kita pancing, udang pun kita pancing. Alright, kita tengok ah. Wan Da Yiji ah. Okay, udang pertama. Ini kita dapatnya. Jackpot loh. Sao đồ cầm điên thôi. Ini loh.
Boleh ikat ekor dia. Dia macam cowboy abang. Aduh. Eh, lambat. Tadi keliling. Tadi sekali lagi menang kah? Okay. Two hours later. Hey guys, so cukup masa ah. Ini siapa punya? Asing. Ah, ini Asing punya, Asing. Berapa ekor ah? Tadi sudah bocor ah, tu jaring sudah lari sikit. Nanti kena claim balik. Ah, ini jackpot. Jackpot. Ini paling besar satu kolam. Wah, ini banyak sikit ah. Ini Peter punya. Mantap. Wah, mantap. Okeylah, so ikan dah pancing, udang pun dah pancing. Sekarang kita nak tunggu lah, nak balik lah. Hujan, kenapa lah teman hujan? Oh, tengah-tengah. Thank you.